ini cara untuk kita buat new appointment. Jadi kalau macam orang tu ada call kan, dia macam ada booking manual, so kita boleh booking untuk diri kita lah. So pergi ke bahagian sini, calendar, kemudian pergi ke add. Okay, so nampak sini, new appointment. Okay, so macam ni lah, apa dia. So bila kita tekan, akan keluar lah masa kita, contoh macam kita nak lima suku kan. So pilih case, contoh kita ambil case C. So duration 30 minit. Okay, so pekerja yang mana nombor 1, so dah akan tulis masa bila. Okay, macam ni lah. So nanti kita set appointment akan terus masuk kat calendar. Contohnya hari ni, hari ni tak. Contohnya hari Sabtu 22 Oktober, tapi kita nak kita set 7.40. Okay, kita, so akan keluar kat sini 7.40. Nampak? Okay, so thank you for watching.